Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam UITM di hatiku. Sebelum saya meneruskan taklimat saya pada hari ini, izinkan saya untuk perkenalkan diri saya. Saya Encik Muhammad Abimali Bin Masyar, Koordinator Jabatan Undang-Undang yang juga merupakan Penasihat Undang-Undang UITM Cawangan Melaka. So um, pada hari ini ingin saya ucapkan sekalung tahniah dan syabas diucapkan kepada semua para pelajar baru yang mendaftar pada hari ini sekalung tahniah kerana telah berjaya melanjutkan pengajar, pengajian anda di bumi Hang Tua ini di UITM Cawangan Terus pada hari ini. Terima kasih. Okey, um, para pelajar yang dihormati sekalian, tajuk talimat kita pada hari ini adalah Taklimat Akta 174 yang akan disampaikan oleh saya. Okey, kalian boleh lihat di situ nama saya, jawatan saya dan juga nombor telefon pejabat dan juga nombor handphone saya. Jika terdapat sebarang persoalan ataupun kalian ingin mendapatkan penjelasan yang berlanjut berkenaan dengan taklimat saya pada hari ini. Okey, baiklah. Okay, teruskan agenda kita pada hari ini. Sebelum saya meneruskan lagi lebih jauh, uh, adalah lebih elok untuk kita perhalusi isi kandungan bagi sesi taklimat kita pada hari ini kita mulakan dengan pengenalan iaitu definisi apa itu undang-undang dan apakah tujuan dan fungsi undang-undang itu diperkasakan dan juga proses sistem perundangan di Malaysia. Seterusnya kita akan belajar dan kita akan pelajari apa itu Akta 174, definisi Akta 174, aplikasi dan penguasaan Akta 174 dan juga apakah jenis-jenis kesalahan di bawah Akta 174. So di sini kita dapat lihat bahawa kesalahan di bawah akta 174 adalah yang pertama kesalahan berbentuk jenayah iaitu di bawah section 10 hingga 14 akta 174 dan juga kesalahan tata tertib. Jadi apakah dimaksudkan dengan kesalahan berbentuk jenayah dan apakah itu kesalahan tata tertib? Jom kita lihat selepas ini. Apakah itu undang-undang? Definasi definasi undang-undang. Undang-undang terdapat pelbagai takrifan ataupun definasi berkaitan dengan apa itu undang-undang. Antaranya adalah ia merupakan satu sistem peraturan atau set peraturan yang digubal oleh badan perundangan yang mempunyai otoriti dan perlu diikuti dan dipatuhi oleh ahli-ahli ahli masyarakat dalam sesuatu negara. Jika tidak, jika terdapat sebarang pelanggaran atau kemungkiran atau cuba melanggar undang-undang tersebut, maka tindakan hukuman akan dikenakan menerusi sistem perundangan yang telah dibicarakan. Seterusnya ada pelbagai undang-undang sama ada yang dikubal di parlimen iaitu di peringkat persekutuan ataupun tahap parlimen sama ada di peringkat negeri bertulis contohnya perlembagaan sama juga dengan akta 74 ataupun tidak bertulis contohnya adat undang-undang inggris ataupun uh, penghakiman terdahulu atau kita panggil sebagai judicial precedent Seterusnya apakah tujuan atau peranan undang-undang dikuatkuasakan dan dilaksanakan ataupun dikubal terdapat pelbagai fungsi dan juga peranan undang-undang uh, di Malaysia antaranya adalah terlebih dahulu yang pertama uh, kata kunci yang pertama adalah melindungi iaitu memberi atau mengiktiraf atau melindungi hak individu uh, khususnya buat si mangsa bagi mendapatkan pembelaan yang adil di sisi lunas-lunas perundangan seterusnya, di bawah kata kunci pengajaran iaitu memberikan pengajaran kepada yang bersalah supaya tidak mengulangi lagi kesalahan pada masa akan datang yang ketiga adalah bawah kata kunci keamanan dan ketenteraman masyarakat. Ini bagi menunjukkan suasana yang harmoni tanpa sebarang masalah atau sebarang tanpa sebarang gangguan dalam kalangan masyarakat. Dan yang terakhir kita boleh lihat di sini adalah bagi menyelesaikan pertelingkahan ataupun sebarang krisis atau sebarang konflik yang jika timbul serta menegakkan keadilan khususnya buat uh, pihak mangsa untuk mendapatkan keadilan yang sewajarnya uh, di mahkamah. Seterusnya, pihak yang menjalankan tugas undang-undang atau menjatuhkan hukuman perlu mematuhi, ini yang paling utama iaitu prinsip keadilan asasi ataupun kita panggil sebagai keadilan sejagat. Okay, rule of natural justice. Okay, apa itu prinsip keadilan asasi atau prinsip keadilan sejagat? Okay, itu yang bermaksud bahawa sekiranya kaedah keadilan asasi tidak dipatuhi, maksudnya prosedur ataupun ah mekanisme ataupun kaedah ataupun method keadilan tidak mematuhi bermaksud sebarang keputusan atau hukuman yang dibuat oleh hakim ataupun badan yang otoriti boleh dicabar may can be argued before the court can be challenged before the court oleh yang demikian jika uh, sesuatu hukuman yang dijatuhkan uh, tidak mematuhi Uh, ataupun tidak uh, melanggari uh, prinsip keadilan sejagat atau prinsip keadilan asasi sementara tadi kita sebut hukuman tersebut boleh diisytiharkan sebagai tidak sah dan terbatal atau kita panggil sebagai null and void. Nah, itu sebabnya ya, sebelum kita hendak memberikan hukuman atau menjatuhkan hukum uh, yang pertama perkara yang pertama kita nak yang kita telah berbaksi kepada keadilan sejagat tanpa mengenepikan hak-hak uh, yang terdapat dalam sisi perundangan seterusnya apa itu komponen kaedah keadilan asasi apakah dua komponen utama yang terdapat dalam kaedah keadilan asasi ataupun the principle of natural justice iaitu keadilan sejagat yang pertama hak untuk didengari audi alteram partem right to be heard right to be heard so di bawah hak untuk didengari iaitu di semasa tempoh perbicaraan di dalam mahkamah kita dapat lihat di sini terdapat notis iaitu notis diberikan masa yang cukup kepada pertuduhan dan juga notis diberikan kepada pertuduhan dan juga notis mengenai tempoh masa hendaklah mencukupi diberikan kepada kepada pihak-pihak yang terlibat sama ada yang menuntut atau yang dituntut Okay, seterusnya, perbicaraan. Perbicaraan terdapat empat komponen. Yang pertama, perbicaraan melibatkan pengemukakan maklumat atau sebarang afidavit ataupun sebarang informasi yang berkaitan untuk diketengahkan, untuk didengari di, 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 di dalam uh, sepanjang, sepanjang tempoh proceeding Ataupun sepanjang tempoh perbicaraan di mahkamah Dan terusnya perbicaraan di bawah ini melibatkan penerimaan segala keterangan dan bahan bukti Yang berkaitan, yang relevan untuk membuktikan ketidakbersalahan Untuk membuktikan ketidakbersalahan uh, So everybody is innocent until proven to be guilty Keterusnya di bawah perbicaraan adalah hak untuk menyangkal ini hak uh, right to argue, uh, okey hak untuk menyangkal segala bahan bukti yang, segala uh, pertuduhan yang dikemukakan terhadapnya. Uh, ada hak, kan? ada hak. Uh, ini di bawah art artikel 5 uh, di bawah perlembagaan peraturan artikel 5 of the federal constitution. Yang terakhir adalah mendengar keterangan dari kedua-dua pihak sampai sebarang diskriminasi. Uh, maksud dia bagi pihak hakim atau pihak yang nyatakan hukum hendaklah mengambil jalan tengah dengan mengambil kira keterangan daripada kedua-dua belah pihak yang terlibat sepanjang tempoh sepanjang sesi perbicaraan berlangsung. Seterusnya komponen yang kedua adalah berkaitan dengan kaedah menentang bias. Masuk dia kita lihat di sini nemo judex in causa sua bermaksud tiada sebarang diskriminasi atau pilih kasih dari pihak mahkamah okay, sepanjang tempoh perbicaraan. Apa maksudnya di sini? aki okay, kaedah menentang bias ataupun menentang sebarang diskriminasi atau pilih kasih atau ketidakadilan melibatkan tiga sub komponen. Yang pertama bias diskriminasi kewangan maksud dia tidak boleh diskriminasi antara orang kaya atau orang susah. Semiskin miskin dan si kaya. Seterusnya bias diri. Yang, yang ketiga adalah bias polisi ataupun sistem perundangan yang sedia ada. Itu di bawah komponen kaedah keadilan asasi Seterusnya Akta Institusi Institusi Pelajaran Tertib 1976. Ah kita boleh lihat di sini berkaitan dengan Akta 174. Bermaksud Akta 174 ini adalah undang-undang yang digubal oleh Badan Undangan Malaysia iaitu di bawah parlimen di peringkat persekutuan. Dan Akta 174 ini terpakai kepada semua pelajar UiTM iaitu termasuklah UiTM Cengkareng Melaka iaitu terhadap anda semua, Politeknik, IPG, College Matriculasi dan juga College Community. maksudnya maksud dia jika berlakunya tak tertib, kesalahan anda boleh didakwa dan boleh dibicarakan di bawah akta 174 iaitu di bawah naungan parlimen iaitu digubal di oleh oleh pihak parlimen seterusnya jenis-jenis kesalahan terdapat dua jenis kesalahan di bawah akta 174 yang anda perlu tahu dan elakkan cuba elakkan daripada terlibat atau terjebak okay, daripada melakukan kesalahan tersebut yang pertama kesalahan di bawah section 10 hingga section 14 yang kedua adalah kesalahan tata tertib. Okay, apa yang dimaksudkan dengan kesalahan bawa, di bawah section 10 sehingga section 14 dan apa itu tata tertib? Jom kita lihat. Yang pertama, kesalahan tata tertib di sini ada tiga jenis. Kita lihat di sini, kesalahan tata tertib melibatkan tata tertib am, tata tertib asrama dan juga tata tertib lalu lintas. di bawah section 10, kita dapat lihat di sini ada 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 berkaitan dengan kebanyakan berkaitan dengan kita lihat di sini persatuan pertubuhan parti politik. Okey, kita nampak di sini bahawa tiada sesiapa jua semasa menjadi seorang pelajar, selagi mana anda bergelar mahasiswa, selagi mana anda masih meneruskan pengajian. Contohnya di UTM Cheng Melaka tidak dibenarkan boleh menjadi ahli atau boleh dengan apa-apa cara bersetuju dengan mana-mana persatuan parti politik persatuan pekerja atau mana-mana jua -mana pertubuhan anda dilarang sama sama sekali tiada sesiapa jua semasa menjadi seorang pelajar sesuatu institusi boleh menyatakan atau berbuat sesuatu yang boleh ditafsirkan sebagai menyatakan sokongan simpati atau pangkangan terhadap mana-mana parti politik maksud dia anda hendaklah bersifat tidak memihak. Ha, tidak memihak mana-mana parti politik. Kenapa? Anda kena tahu tanggungjawab anda adalah seorang pelajar. Ha, datang ke universiti adalah untuk belajar, bukan untuk giat dalam politik. Ha, sepanjang tempoh anda bergelar mahasiswa di UiTM, ha, khususnya UiTM cawangan Changam Melaka. Seterusnya, pelajar atau pertubuhan badan atau kumpulan pelajar dilarang sama sekali untuk mengutuk Ha, contohnya untuk untuk mengutip dana derma ataupun meminta sumbangan okey bagi mana-mana pertubuhan atau badan atau kumpulan pelajar ha, kita dapat lihat dilarang untuk mengutip wang kita okay, dapat di sini tak ada seseorang pelajar iaitu C atau tak ada seseorang pertubuhan badan atau kumpulan pelajar hanya C boleh di dalam atau di luar kampus maksud dia larangan ini terpakai sama ada, sama ada berada di luar atau di dalam kampus atau di dalam atau di luar Malaysia sama ada dalam negara atau luar negara tidak dibenarkan sama sekali untuk memungut atau cuba memungut atau menganjurkan atau cuba menganjurkan apa-apa pemungutan atau membuat apa-apa rayuan secara lisan atau secara bertulis atau selainnya atau cuba maksud satu rayuan itu untuk memungut apa-apa wang -apa atau harta lain daripada sesiapa jua ha, tidak dibenarkan sama sekali itu whatsapp section 10 Sehingga section 16 seterusnya kita anggap ijat kita, kita dapat di sini kesalahan berbentuk jenayah section 10 dan juga kesalahan berbentuk jenayah dalam section 11. Dan terusnya sebawah section 14 kurungan 1 jika seseorang pelajar dan institusi dia atau sekolah-sekolahan terdapat dua jenis hukuman sama ada gantung pengajian ataupun buang daripada institusi. Dan terusnya kesalahan tata tertib kita dapat di sini tata tertib am ada tiga yang pertama tata tertib am a kaedah 3 hingga 26a seterusnya tatatib asrama anda menghuni di asrama kaedah 27 hingga 34 dan juga tatatib lalu lintas contohnya parking ataupun tidak ada uh, uh, tidak mempunyai pelekat kenderaan uh, contohnya bagi kaedah 35 dan 47 kita akan lihat selepas ini dan seterusnya tatatib am seorang pelajar tidak boleh Tiga uh, kurungan A. Sama ada di dalam atau di luar kampus merosakkan atau mendatangkan mudarat kepada kepentingan, kesentosaan atau nama baik institusi. Nama baik mana-mana pelajar, kaki tangan, pegawai atau ke institusi atau kepada ketenteraman atau keselamatan awam atau kepada akhlak, kesempatan atau tertib Maksud ini bermaksud bahawa para pelajar hendaklah menjaga nama baik. Eh, nama baik UITM, nama baik institusi dan tidak, tidak sama sekali dibenarkan untuk mencemarkan ataupun mendatangkan mudarat kepada nama baik ataupun imej UITM khususnya ya. jika didapati bersalah, anda boleh dikenakan tindakan tata tertib ya, am. Seterusnya, 3B, melanggar mana-mana peruntukan atau mana-mana undang-undang bertulis sama ya, ada dalam atau di luar kampus iaitu undang-undang Malaysia eh ya, undang-undang Malaysia. Seterusnya, antara contoh-contoh kesalahan tata tertib am yang sebut tadi, tinggal serumah antara lelaki dan perempuan tanpa sebarang ikatan yang sah berserudukan. Contohnya anda ditangkap oleh di jaib. Eh, tinggal bercampur, eh, campur bercampur tanpa sebarang ikatan perkahwinan yang sah. Tak kahwin tapi dia duduk sama. Ha, itu mencemarkan nama baik UITM. Okey, tempat anda menuntut ilmu. Ha, anda boleh di didakwa dan juga di, di dikenakan tindakan berdasarkan perundangan undangan Akta 174. Berduk seterusnya, berdoaan di tempat yang meletakkan syak di khalwat. Ini khalwat. Yang ketiga menulis atau mengeluarkan kenyataan bertulis yang memburukkan nama UiTM, pegawai atau pekerja UiTM. Contohnya di Facebook, di social media, di Twitter, Instagram, tak apalah UiTM contohnya, tak apalah dengan pensyarah, tak apalah dengan pelibatan bantuan, tak apalah dengan pengurusan. Awak tulis dekat dalam ha, tu tidak dibenarkan sekarang ni. Jika tertangkap, jika tidak didapati bersalah, boleh dikenakan tindakan eh bawah UiTM. Seterusnya, memalsukan dokumen Contohnya dokumen antaranya ialah sijil cuti sakit. Ha, Okey, sebenarnya awak tak ada reason yang sah. Tak jumpa doktor pun. Eh, ha, tak dapat jumpa doktor unit kesihatan pun contohnya atau hospital hospital yang yang hospital kerajaan contohnya tapi anda memasukkan dokumen. Itu pun dianggap satu kesalahan yang yang serius. Kenapa memasukkan dokumen ya, eh? dokumen dokumen yang sah. Ha, awak palsukan contohnya. Yang Okey, kaedah belajar tidak boleh kaedah 3C mengendalakan atau mengganggu apa, apa pengajaran. Contohnya, anda buat pusing atau menghalang atau memboikot ataupun mensabotaj. Ha, eh, sabotaj apa-apa pengajaran, PMP, pengajaran pembelajaran ataupun yang berkaitan dengan aktiviti yang yang dijalankan. Seterusnya, 3D. Menahan atau menghalang kaki tangan dalam menjalankan tugas yang sah. Contohnya, anda menghalang polis bantuan daripada menda awak-awak. Contohnya, awak tidak pakai geometrik dan awak tidak disaman tapi awak melarikan diri ataupun awak bersikap biadab ha, dan juga menghalang daripada boleh bantuan contohnya untuk mengambil tindakan yang sewajarnya tak ada anda. Seterusnya tiga E. Menghalang atau menahan pelajar. ni ha, ini menghalang orang lain pula. Contohnya menghadiri. Contohnya awak kunci di dalam sedang nak ambil exam. Contohnya awak kunci di dalam dalam bilik. Contohnya ha, menghalang atau menahan pelajar lain menghadiri kelas dan yang lain-lain. Seterusnya larangan memboikot kelas. Contohnya out of school lecturer tu boikot. Viral kan dalam Facebook. Ha pun tak boleh juga sebenarnya. Bawah kaedah 3F. Okey. Terusnya 3G. Eh, kaedah 3G merosak, menyebabkan kerosakan dan merosakkan hati yang Ini adalah contohnya vandalism. Ada gambar. Conting sana, conting sini pun tak boleh. Patahkan, pecahkan apa cermin ataupun kerusi harta universiti. Itu kan tawak itu harta universiti. Seterusnya, mengusik, mengganggu, mengalih harta institusi, kaedah 3H dan yang 3I kita pada di sini, melanggar atau tidak mematuhi apa-apa arahan pegawai persekaan. Contohnya, awak buat bising atau mengotorkan library contohnya. Dah ditegur tapi awak melanggar atau bersikap bersikap biadab. Seterusnya, kesalahan akademik. Ini paling utama awak kena tahu. Bagi seorang pelajar, awak nak menerima ilmu di di menara gading. Jadi awak kena tahu apa tanggungjawab awak dan awak cuba elakkan uh, sehabis baik daripada melakukan kesalahan akademik. Kerana dia boleh menjejaskan prestasi dan juga keputusan anda pula. Yang pertama kaedah kaedah empat keadaan di kuliah. Awak kena tahu awak wajib menghadiri eh, menghadiri setiap kelas uh, pengajaran dan pembelajaran yang yang berlangsung di uh, di kita dapat lihat 14 minggu satu semester. Uh, so jangan ponting tanpa sebarang ataupun gagal untuk hadir tanpa sebarang tanpa alasan yang munasabah ataupun kebenaran yang bertulis. Kaedah lima, kehadiran kelihatan praktikal yang ini adalah untuk pelajar semasa akhir insyaAllah. Awak pun kena faham yang apabila anda telah ditugaskan atau telah menempatkan diri di agensi-agensi yang berkaitan atau syarikat-syarikat untuk latihan praktik, aa, jangan punting. Aa, jangan, jangan punting. Okay. Dan terusnya, kaedah tujuh kehadiran untuk masa akhir yang ini wajib berdasarkan kepada yang tercatat dalam penyata, penyata akhir, exam, penyata akhir nasi exam tu. Yang ke kaedah 8, pelajar tidak boleh menyalin atau menulis mana-mana buku teks atau nota kuliah yang ni berkaitan dengan you first uh, the whole book. Satu buku tu penuh. You, uh, awak, awak first state ni tak boleh. Uh, tak boleh. Pasal melibatkan intellectual property. Dia melibatkan hak cipta, copyright. Uh, itu tu tidak dibenarkan. Jika tertangkap, anda boleh didakwa. Dan boleh dibicarakan, dikenakan tindakan, tindakan tata tertib di bawah kesalahan akademik. Okey, seterusnya. Kaedah empat, kehadiran di kuliah atau latihan amali adalah wajib. Sekiranya gagal hadir sebanyak 80%. Okey, gagal sebanyak 80% tanpa kemarahan bertulis, tanpa mendapat kemarahan bertulis daripada pihak fakulti atau pihak HCA, hukumannya adalah denda atau dihalang iaitu bar daripada memiliki perasaan akhir. So, belajar macam nak mati, akhirnya tak dapat masuk exam. Kenapa? Awak ponting. Okay, sebanyak 80% dan ke atas Okay, gagal hadir ha, Awak unting lebih daripada 20% Sepatutnya sekurang-kurangnya mesti 80% Keadaan awak kena, kena cukup Lagi bagus 100% Tanggungjawab awak kot Mak ayah awak hantar ke sini untuk belajar Untuk menghadiri kelas Dan sebagai anak yang baik Anak yang turutang budi Okay, bukan senang dapat pulang nak belajar Sebaiknya 100% Okey, 100% ataupun sekurang-kurangnya 80%. Okey, kehadiran awak perlu direkodkan. Kalau tidak, okey, kurang daripada 80%, anda akan di tindakan tindakan tata tertib. Eh, pastikan kehadiran tu tu penuh eh, kalau boleh. Eh, sepatutnya macam tu. Kena ditang jawab awak sebagai seorang pelajar di, di universiti di Menara Gading. Ha, khususnya di UiTM Cawangan Melaka. Seterusnya, kaedah 7A. Larangan sewaktu memiliki peperiksaan akhir. Contohnya mengambil apa-apa buku -apa Kertas kerja, dokumen, gambar atau benda lain kecuali yang diberikan kuasa oleh pengawas ke dalam atau keluar dari tempat pemilik perusahaan. Maksudnya, awak tidak boleh membawa masuk atau membawa keluar ha, sebarang dokumen ataupun buku melainkan mendapat kebenaran daripada pengawas atau ketua pengawas perusahaan. Seterusnya, anda dilarang daripada membawa masuk nota ke dalam Dewan Perusahaan. Ha, jika kerana apa anda boleh didakwa sebagai meniru ataupun cubaan untuk meniru. Yang ini satu kesalahan yang yang serius. Ha, okay, ha, kita nak elakkan. Yang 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 keempat adalah pelajar dilarang daripada membawa telefon bimbit. Yang ni memang telah di kuat kuasa kan. Memang anda dilarang sama sekali. Eh para pelajar dilarang sama sekali untuk membawa telefon bimbit. Kena tinggalkan di hostel. Tak boleh buat masuk. Okey dan peralatan elektronik kecuali kalkulator yang dibenarkan. Okey kecuali kalkulator yang yang dibenarkan. Gadget tak boleh tak boleh masuk. Kalkulator saja tapi kalkulator yang dibenarkan. Okey oleh pihak pihak peperiksaan, oleh unit peperiksaan universiti. Seterusnya kaedah 9 mengatur perhimpunan, pengusaha suara, aktiviti pelajar di luar kampus. Pelajar bertugas dalam pekerjaan dan sebagainya tiada seseorang orang pelajar di dalam atau di kampus boleh bertugas dalam apa-apa pekerjaan, perniagaan, perniagaan atau aktiviti lain. Okey, sama ada sepenuh atau separuh masa yang pada pendapat ketua eksekutif adalah tidak wajar. Anda tidak terlibat dalam mana-mana perniagaan atau dalam mana-mana pekerjaan yang tidak berkaitan, yang dianggap sebagai tidak relevan. Okey, yang tidak wajar sebagai seorang pelajar. Kerana awak kena tahu tanggungjawab awak adalah belajar. Bukan terlibat dalam aktiviti-aktiviti yang tidak berkaitan. Okey, contohnya judi, minum arak, barang curi dadah adalah tidak berkaitan sama sekali. Jika didapati bersalah, tindakan boleh diambil, Tindakan tatatertib -tata boleh diambil. Berdasarkan kepada bukti-bukti dan saksi-saksi yang, yang berkaitan. Terusnya, peraturan di asrama. Kita beralih ke tata -tata di asrama. Okey, kalau awak menginap di asrama, okay. pelajar tahun pertama biasanya dapat asrama. Jadi kita awak pun kena tahu apakah tatatertib -tata dan undang-undang yang dikuasakan Okey sepanjang anda bergelar penghuni asrama di hostel UiTM okey pertama adalah memasuki atau berada dalam pelajar bilik pelajar menetap seterusnya berada di dalam premis asrama selepas pukul 11 malam kecuali pelajar menetap di asrama yang ketiga menghalang anda tidak boleh menghalang pegawai daripada masuk dan yang ketiga contohnya kadang-kadang kadang-kadanglah -kadang, SRK staff resident college akan buat spot check Aa, jika didapati jika mendapat sebarang aduan contohnya ada aduan mengatakan ada aa, mercun ataupun yang yang terlarang dadah contohnya jadi itu hak eh, hak aa, bagi pihak aa, pegawai ataupun SRK Staff Region College untuk masuk dan juga membuat siasatan okey okay, siasatan dan bagi ha, asrama anda tidak boleh halang atau menahan mereka daripada menjalankan tugas okey seterusnya ha, asrama juga adalah cermat ini okay, cermat untuk menggunakan premis asrama dan, dan larangan Uh, daripada membazir. Jangan membazir. Contohnya kalau kita nak buka, kita keluar daripada uh, hostel, tutup lampu. Jangan bazirkan air. Okey. Seterusnya, pelajar adalah berada di luar asrama. Pelajar uh, di asrama selepas pada malam. Uh, pelajar tidak boleh berada di luar asrama. Tak boleh, eh? Uh, selepas jam 11 malam. Tak boleh. Itulah larangan. Okey, dan pelajar tidak boleh berpindah bilik. Suka-sama-suka uh, suka, tak boleh. Tanpa mendapat kebenaran terlebih dahulu daripada pihak college kalau dapat kebenaran, bukan suka-suka tak kena maklumkan dan dapat kebenaran daripada pihak college atau pihak SRK dan terusnya, relatif lalu lintas yang ini berkaitan dengan polis bantuan eh? contohnya, kebenaran bertulis bagi pelajar yang menyimpan atau menjadi kereta atau motor dalam kampus contohnya awak buat motor atau kereta awak perlu dapat kebenaran bertulis daripada pihak polis bantuan maklumkan kepada mereka eh, maklumkan kepada mereka Seterusnya, kaedah 36, daftar kereta atau motor pelajar. Awak kena pastikan yang awak untuk dapatkan pelekat kenderaan adalah mendaftar. Ha, di di portal polis bantuan. Ha, kalau apa-apa boleh rujuk dengan polis bantuan untuk dapatkan maklumat lanjut. Seterusnya, kaedah 37, had laju. Ha, ini bukan lita lumba. UITM bukan lita lumba. Pastikan awak matuhi had maksimum yang, yang had minimum atau maksimum yang telah di, had kelajuan yang telah ditetapkan oleh pihak UITM. Okey, kaedah 3 kaedah 47, hukuman dalam tertib terus boleh oleh pihak berkuasa dalam tertib contohnya amaran atau denda tidak lebih daripada RM100. Ah ha, itu dia punya bentuk denda, sama ada amaran atau denda. Ah ha, jika dia dapati bersalah. Okey. Jika dia bersalah, kaedah 48 adalah bentuk untuk hukuman. Kita dapat kat sini ada tujuh bentuk hukuman yang bakal menanti anda setelah didapati bersalah. Ha, selepas melalui proses tata tertib. Kita bagi yang pertama amaran. Okey amaran. Yang kedua denda tidak lebih daripada RM500. Ini melibatkan monetary compensation. You kena bayar terus kan? Eh? Terusnya dalam bentuk bentuk kewangan. Yang ketiga pergantungan daripada mana-mana daripada atau kesemua semua institusi selama tempoh yang ditetapkan. Yang ditetapkan yang ditentukan. Contohnya awak kena buang asrama, buang college. Ha, contohnya yang, ke, yang keempat Pegantungan daripada mengikuti kursus pengajian Ini gantung semester kita panggil ha, Gantung semester sama ada satu ke atau dua semester Bergantung kepada keputusan pihak lembaga tak tertik Itulah perbicaraan okay, Pegantungan daripada mengikuti kursus pengajian Di institusi selama tempoh yang, yang ditentukan Seterusnya dihalang daripada menuduki sebahagian Atau keseluruhan perperiksaan institusi Yang ini saya sebut sebagai PAH Uh, from taking the final exam awak dihalang by eh? ba daripada uh, sit for the exam eh, final exam seterusnya yang keenam penyingkiran daripada mana-mana bahagian institusi selama tempoh yang ditentukan dan terakhir kita di sini pembuangan daripada institusi nah, kita buang eh, buang universiti ini adalah tujuh jenis bentuk hukuman bawah kaedah 48 jika dapati bersalah seterusnya saman terus Okay, saman terus daripada di sini. Ini contoh borang saman terus. Kalau objek nanti, kalau dapat tiba salah, saman terus. Ini contoh. Ha, saman terus. Borang saman terus. Okay. Kaedah 26A atau 74. Pokok mata terus. Itu saman terus. Seterusnya, kaedah 26i akta 74, hukuman telah tertib terus ataupun saman terus oleh pihak berkuasa tertib kita dapat di sini. Pihak berkuasa telah tertib boleh pada budi bicaranya sebagai ganti mengambil tindakan tertib. Maksudnya saman terus. Okey, mengenakan hukuman tertib terus dengan sama ada amaran atau denda. Tidak melebihi, tidak melebihi RM50. Ha, itu jumlah maksimum. Sekiranya kita didapati uh, bersalah untuk disaman secara terus oleh pihak yang yang mempunyai kuasa ha, atau authority nilainya adalah maksimum RM50 sama ada bergantung kepada budi bicara sama ada amaran atau denda tidak melebihi RM50 kepada pelajar yang melakukan kesalahan tertib di bawah perenggan 3i kaedah-kaedah 6, 21, 22, 23 dan 25 dengan kehadiran atau pendapat pihak berkuasa tertib kita lihat apa itu uh, saman terus eh? bentuk-bentuk uh, kesalahan saman terus uh, yang ni kita dapat lihat uh, yang ni contoh-contoh saman kesalahan yang boleh disaman secara terus. Ha, saya berada kat sini. Yang pertama, 3I, melanggar atau tidak mengerti apa-apa arahan atau kehendak pegawai persekaan. Jadi, buat bising atau menguturkan ataupun bersikap tiadap. Ha, Okey, terhadap pegawai persekaan. Tidak mengerti amar, arahan yang telah ditetapkan. Dan terusnya, kaedah enam, tidak mengerti sasaran rupa diri yang telah ditetapkan. Contohnya, rambut panjang, baju jarang, seluar ketat contohnya. Ha, tidak, hmm, tak ada proper attire kita panggil ah. Eh? Seterusnya tidak menjaga kebersihan dalam kampus. Ha, ini ni pemotor ah, membuang sampah pada tempatnya contohnya. Ah seterusnya membuat bising yang mengusarkan dan mengganggu orang ah ha, penghuni yang lain. Contohnya tengah-tengah malam memekak. Memekak, Lol lolong eh. Ni akan seriah bukan. Hobi dia kata ha, tak boleh. Seterusnya tidak boleh tinggal atau tidur di kampus tanpa kebenaran dalam bertulis. Budi Macamnya spotting ni spotting eh? ah, setempat tak boleh. Uh, yang last one not least iaitu kaedah 23 dan yang terakhirlah kaedah 25 tidak memakai kad pelajar. Yang akan ingat sepanjang berada dalam kampus uh, pemakaian kad pelajar, pelajar hendaklah dipamerkan. hendaklah dipamerkan. Uh, tunjukkan awak adalah pelajar YTN. Ha, uh, bukan simpan dalam beg. dalam Dan nah, terusnya uh, borang saman kita lihat di sini. Kita tunjukkan tadi yang contoh borang saman. Ha, uh, Okey masuk borang saman terus. Uh, kalau awak dapati contohnya tadi, kalau awak melakukan kesalahan ha, uh, okay, kesalahan 3i, kaedah 6, kaedah 21, 22, 23 dan 25 anda akan dikenakan awak akan dapat uh, ni, suat cinta ni. Suat cinta ni borang saman terus. Kaedah membayar denda bagi saman terus, ha, uh, kaedah 63 jika pihak berkuasa tertib mengenakan sesuatu hukuman denda ke atas pelajar itu pihak berkuasa tertib hendaklah menyatakan tempoh denda itu dikenaki bayar. So, biasanya 14 hari. Aa, awak kena bayar dalam tempoh 14 hari Aa, Bermula daripada hari awak disaman Dan pelajar itu hendaklah membayar denda itu Dalam tempoh tersebut kepada besar Ataupun kepada pihak benda hari Okay, benda hari Okay, kaedah 64 Akibat tidak membayar denda, saman terus Jika pelajar tidak membayar saman denda itu Dalam tempoh yang ditentukan di bawah kaedah no. 3 Dia hendaklah selepas sahaja daripada itu Digantung, itu konsekuensinya Itu akibat daripada gagal untuk membayar denda Okey, saman terus sedangkan tempoh telah diberi Iaitu digantung daripada menjadi pelajar dan institusi Dan tidak boleh selepas itu berada akan masuk ke kampus Dan pengantungan itu naklah berterusan sehingga denda itu dibayar Bayangkan serius ya So, elakkan daripada disaman Kalau tak, banyak konsekuensinya Banyak dia punya akibat yang akan awak hadapi, awak terima Kelak okay, Seterusnya, kaedah enam Pakaian Ha, uh, yang ini tentang uh, sasih rupa diri. Ya. Sasihan rupa diri. Uh, kita dapat lihat di sini, pakaian mengikut sasih rupa diri yang telah ditetapkan setiap mesin pakaian, kita lihat di sini, uh, pakaian formal. Formal dan professional. Okay, see, so, kalau dapat lihat lelaki tu, pakai okay, tie, uh, long sleeve, pakai kat straw slide, jangka kasut bertutup. Uh, kalau yang wanita, siswi, kita lihat uh, dengan kat metric di situ, lelaki juga pakai kat metric dengan berbaju kurung dan uh, kalau kasut pun yang bertutup. Okey, kita boleh di sini pakaian sasia ha, nampak macam ini, ni tadi kena faham ha, jenis kasut kasut mesti bertutup sesuatu sesuaikan itu saya kata ha, dia bersifat ha, professional kena sifat formal hari isnin ini menunjukkan awak adalah seorang professional seorang pelajar ha, universiti yang menuntut di menara gading awak kena tunjukkan ha, tunjukkan personality yang bagus ha, sebagai seorang pelajar universiti yang yang yang, yang terhormat dan dihormati ha, tengok kasut-kasut dia ha. semua yang bertutup yang lelaki dan perempuan. Pakan siswa, Dapat berada di sini. Saya dah berada di Okay, dia lebih smart and casual. Okay, dapat lihat di situ. Itu contoh, contoh pemakaian dia. Yang siswa. Uh, siswi juga selain daripada, um, lain daripada hari Isnin, dapat lihat di situ. Okay, sopan. Okay, kita kena ingat pakaian adalah menutup untuk perempuan. Dia adalah menutup punggung. Eh, pakaian dalam menutup punggung baju yang dilaburkan bukan ditakin, bukan dimasuk ke dalam. Itu tak boleh untuk siswi Takin untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Itu cara pemakaian. Ha, kalau ikut atas 174 tu, tujuh empat. di ha, sini, dia menutup punggung Kalau awak tengok kat sini, labuh, dilabuhkan. Ha, kerana awak bukan model, awak adalah orang pelajar. Ha, jadi kena faham tak, etika pemakaian sebagai seorang pelajar. Tak kira sebagai seorang pelajar siswa ataupun pelajar pakaian orang pelajar siswi, cara etika pemakaian awak. Okey, seterusnya kasut yang tidak dibenarkan okey, sorry. Pemakaian selain daripada hari Isnin, kasut dibolehkan soal NTHO selain daripada hari Isnin. Kasut daripada hari Isnin kasut, kasut yang dibenarkan bukan si pejamban yang ni yang dibenarkan selain daripada hari Isnin. Kalau hari Isnin semua kena bertutup. Tapi kalau selain daripada hari Isnin, dia berikan pelonggaran sedikit untuk pakaian dia walaupun nampak tidak bertutup tapi smart and casual masih lagi nampak kemas dan sopan dan terusnya kita balik di sini pakaian sasya saya beri ismin kasut yang tidak digunakan siswa dan siswi ha, yang sebut tadi bukan kasut jamban eh, bukan sleeper jamban eh, ini bukan eh jangan masuk office, masuk pejabat pejabat UITM atau masuk dalam kelas, masuk dalam kuliah pakai siapa macam ni? Tak boleh. Memang kena saman terus kerana tidak menepati sasya buku diri. Ha, ini bersamaan terus eh. terusnya. Ha, tak boleh. Ha, ini saya sebut tadi sebuah jamban. Tak boleh masuk eh. Tak boleh bawa masuk ke dalam office. Tidak boleh dipakai semasa di dalam. You nak know, masuk dalam office ataupun ke dalam kuliah. Ha, bilik kuliah. Atau dewan kuliah. Okey. Pakaian tidak dibenarkan untuk lelaki. Pelajar lelaki tidak berkola. Baju yang jarang. Ataupun tulisan berunsur jenayah atau sudah ataupun tidak berlengan. Eh, ha, kalau sekarang kita nampak ramai sadu. Nah, itu hobi. Tak ada masalah. Tapi pastikan etika pemakaian adalah berdasarkan kepada sasihan rupa diri. Harta 174. Nah, yang ni tidak dibenarkan baju jarang, tidak berkola, tidak berlengan. Ada unsur-unsur jenayah, hasutan, sabotaj lah. Tak dibenarkan sama sekali. Nah, terusnya kita dapat lihat Uh, untuk wanita jula, wanita yang uh, pakaian tidak dibenarkan apa di sini dengan baju tidak sampai ke paras siku, jarang leher baju bentuk V, tak in yang eh. tak boleh. Awak eh. oh, saya sebut tadi kena labuh. Terusnya apa di sini seluar ketat, uh, t-shirt tidak berkoler. Uh, okay. singkat tidak untuk punggung, uh, semua tidak dibenarkan seksi. Okey, purdah pun tidak dibenarkan. Okey, uh, tudung tak ada masalah tapi purdah maksud dia awak tutup, nampak mata tak boleh. Atau ah, tu jumpa tidak membenarkan. Okey ataupun ah, kat sini Tiada ada memi jarum eh tak ada sebarang ah you tak boleh pakai barang kemas yang melampau. Okey awak bukan mami jarum nak pakai semua emas-emas eh, mas -mas, semua simpan. Ah ha, ini datang nak belajar. Eh. Terusnya. Tak dibenarkan siswa berselar pendek, ketat, koyak, lusuh atau jarang. Dapat dari sini right? Ha, tak boleh eh. Ha, masuk dalam uh, kuliah tak boleh pakai seorang pendek. Oh ingat apa? Okey, gaya rambut yang tidak dibenarkan. Tengok kat sini. Ha, Korea, sepanjang-panjang yang ada. Awak lelaki. Okey, kemas dan smart. Kalau eh, sepatutnya. Ha, ni tak boleh ni. Semua contoh-contoh. Kebanyakan -contoh. yang panjang, tak dibenarkan. Kalau janggut pun jangan terlalu panjang. Ha? Biar kemas. Nampak kemas. Nampak kacak. Handsome lah. Ha, Okey, seterusnya. Ha, kita tengok semasa pemakaian etika pemakaian Saya rupa diri semasa peperiksaan untuk siswa kita dapat lihat untuk hari Isnin seluruh slide yang ni adalah formal kalau saya tengok awak dapat lihat di situ yang belah kiri ni eh, tangan saya yang tunjuk ni yang pakai tie eh. ya ha. ada seluruh slide pemakaian adalah baju kemeja okay, kalau ada tie pakai lah nampaklah smart kasut kulit berstokin kasut kulit tutup eh bertutup dan juga ber berstokin itu hari Isnin untuk exam Sasa dan ahad dapat ada di sini, kasut bertutup Masih lagi kasut bertutup, false light atau kakis Dan baju kemeja atau t-shirt itu yang baju biru Itu untuk sasa dan ahad Dan juga berstokin Dan jangan lupa Matric card, jangan lupa pamerkan Terpanjang, kerana itu akan di Akan diperiksa sebelum masuk dalam exam Jika tidak awak akan dianggap sebagai ingkar arahan dan boleh di Kenaikan tindakan Seterusnya untuk siswi untuk siswi isteri sampai ahad bagi sepanjang tempoh pemeriksaan berlangsung yang bawa tadi, untuk siswi pemakaian baju kurung sepanjang tempoh pemeriksaan berlangsung eh, baju kurung. Kau kena standby baju kurung. Eh, satu yang wajib dipakai. Okey, uh, khususnya semasa tempoh pemeriksaan berlangsung. Baju kurung berkasut bertutup dan juga kad matrik jangan lupa untuk pamerkan. Ini adalah etika pemakaian untuk siswi ya, eh, pelajar perempuan sepanjang tempoh peperiksaan berlangsung. Dan seterusnya. Kita lihat tidak dibenarkan di perpustakaan yang di perpustakaan pula, okay, tidak boleh buat bising ah uh, atau boleh memekak. Eh, library adalah tempat yang sunyi untuk pelajar. Uh, so kawal suara anda jangan terlalu tinggi sangat. Uh, ini bukan pasal ini perpustakaan. Hormat. Dan juga awak tak boleh ingkar arahan pegawai perpustakaan. So jangan bersifat biadab Segala arahan yang telah ditetapkan Awak kena akur Dan terusnya Kita bergerak kepada Jika denda berkaitan dengan jumlah maksimum Satu kesalahan RM50 Okey, apa yang dimaksudkan dengan ini Contohnya untuk penjelasan lebih jelas Okey, jika pelajar Okey, kita tengok sini kaedah 6 Berkaitan dengan sasar rupa diri Pelajar melanggar kaedah 6 sasar rupa diri Contohnya rambut panjang Ataupun bersifat ketat atau bersifat jarang Contoh Okey, ditambah pula dengan kaedah 25. Okey, kita memakai kad metrik. Maksudnya, dua jenis kaedah yang berbeza. Satu kaedah 6, sasya. Satu lagi kaedah 25, tidak memakai kad metrik. So, maksudnya dia ada dua jenis kesalahan yang berbeza. hukuman di setiap satu adalah 50, 50, 100. 50 ringgit. 50 ringgit untuk kesalahan melanggar kaedah 6, sasya rupa diri, ingkar. Yang kedua, kaedah 25 tidak memakai kaedah metrik. RM50 untuk kaedah 6, RM50 untuk tidak memakai kaedah metrik. Maksud dia RM100 maksimum penalti. Okey, satu lagi contoh. Okey, jika kaedah yang sama, di bawah kaedah yang sama, iaitu kaedah 6. Satu, ha, rambut. Yang kedua adalah baju jarang. Tetap RM50. Dia kalau melibatkan kaedah yang berbeza. Kalau sama, tetap RM50. Kalau berbeza, kaedah yang berbeza yang contohnya yang pertama tadi kaedah 6 satu lagi kaedah 25 so RM50 penalti untuk kaedah 6 dan ada RM50 untuk kaedah 25 itu maksimum penalti adalah RM100 kalau kaedah yang sama contohnya kaedah 6 rambut berkaitan dengan rambut atau lagi kaedah 6 berkaitan dengan baju jarang tetap RM50 so elakkan daripada membuat kesalahan eh elakkan patuhi lah ha, segala arahan dah ditetapkan awak seorang pelajar yang cemerlang bukan sangat cemerlang daripada akal fikiran kasihkan cemerlang dari segi pendidikan dari segi akademik prestasi cemerlang okey cemerlanglah juga dari segi cara pempingkiran awak matanglah bersifat matang dan profesional dan seterusnya tidak akan disaman kalau pelajar tidak boleh nak boleh mula. sorry pelajar tidak akan disaman kalau pelajar boleh melaksanakan pematuhan sasar rupa diri dan pemakaian pelajar dengan segera boleh tegur. Yang ini bergantung kepada tujuh bicara. Ha, seterusnya, apabila ditegur, awak terus ambil tindakan untuk memperbetulkan kesalahan awak. Ha, dan pengawal pengusahaan boleh memberi amaran sahaja. Ha, kalau dia tegur, pakai metrik awak terus pakai. Maksud dia, awak selamatlah. Taklah. Ya. Awak hanya diberi amaran saja, Tapi tidak di disaman. Dia tak disaman terus. Ha, itu sebabnya awak kena akur. Di mana bumi dipijak, di situ langit di dijunjung. Awak masuk UITM, awak kena faham. Awak kena tahu dan faham. Dia bisa kata, kata tahu, dia kena faham. Dan juga hayati. Dan juga patuhi. Eh, segala arahan yang telah di, ditetapkan. Dan terusnya. Ha, jika disaman, apa patut buat? Ha, okay, bayar saman di pejabat benda hari sebut tadi dalam tempoh 14 hari dari tarikh kena saman. Contohnya hari ini awak kena saman Okey, so 14 hari tu bermula pada hari ini, bukan besok. Awak kena faham, itu konsep dia. Ni 14 hari dalam tempoh 2 minggu anda ada saman. okay, dan juga jika gagal bayar, tata tertib menanti. Selagi mana awak tak habis bayar, selagi mana awak tak langsaikan, dia anggap sebagai hutang. Maksud dia, tata tertib menanti awak boleh ni di dibicarakan dan dikenakan tindakan yang setimpal. Kerana kegagalan untuk membayar denda, membayar saman. Walaupun telah diarahkan Walaupun telah diberikan Tempoh yang cukup Iaitu 14 hari eh, 2 minggu Dan seterusnya um, api okay, Sekiranya anda disaman Apa yang perlu anda buat Berhenti apabila disaman Bukan lagi Yang eh, bukan cabut Okey Berhenti Stop Kedua okay, Dengar dengan baik Perincian sasian terlanggar Dengar dengan baik penjelasan Apakah bentuk kesalahan yang tak anda lakukan Daripada pihak yang nak Nak menyaman jadi boleh bantu anak saman awak. Awak kena dengar baik-baik. Apa kesalahan awak? Tak faham? Tanya. Don't keep silent. Jangan buat faham. Kalau tak faham. Jangan buat pandai. Eh? Jangan buat sombong bodoh. Awak kena tanya kalau awak tak faham. Awak kena tanya kenapa awak disaman. Atas kesalahan apa. Dan seterusnya yang ke yang ketiga. Mengisi butiran dan maklumat ini dengan tepat borang saman. Dia. Jangan menipu. Jangan menipu. Dan yang keempat menandatangani surat saman di ruang yang telah disediakan menunjukkan awak bersetuju untuk didakwa dan untuk disaman berdasarkan kepada kesalahan yang telah awak lakukan tadi Okey seterusnya sila hormat pegawai penguasa yang menjalankan tugas mereka hanya menjalankan amanah awak tak boleh salahkan mereka salahkan diri awak dulu ha, sebelum nak salahkan orang lain tengok diri kita dulu cermin diri kita dahulu kalau awak tak salah dia takkan saman mereka takkan saman mereka ada banyak kerja lagi nak buat ha, jadi sila hormat dan patuh dengan arahan yang telah di, ditetapkan oleh pengawas-pengawas yang menjalankan amanah yang telah dipertanggungjawabkan kepada kepada mereka. Seterusnya. Apa yang disaman, jangan yang pertama melainkan ini saya sebut tadi stop. Jangan cabut lagi pula. Awak bukan Tom and Jerry. Eh, jangan melarikan diri pula. Jangan awak ingat apa? Polisentri. Ha, tak ada. Eh? Awak kena stop. Ha, berhenti. Eh, jangan melarikan diri menghalang. Awak tidak boleh menghalang pegawai saman menjalankan tugas. Contohnya awak biadab. Nanti awak seorang pelajar, -pelajar yang cemerlang, pelajar yang cerdik, awak kena tahu saluran yang betul. Ha, jika awak tidak, awak kurang berpuas hati dengan prosedur tersebut. Awak ada cara lain. Tapi bukan bersikap biadab atau melawan agar kesalahan ini dibacakan. Tak faham, tanya dengan cara berhemah. Dengan cara yang berakhlak. Okey, yang ketiga adalah tak di ada sini mengisi maklumat diri dengan dengan salah tak boleh. Contohnya awak menipu, tak boleh. Isi borang tu dengan butiran yang betul dan lengkap. Dan juga awak tidak boleh juga mengeluarkan kata-kata kesat. Itu maksud jangan biadab. Terhadap pegawai saman sama ada satu di saman, maksud dia semasa berhadapan nah, masa awak isi borang tu maki dia tak boleh. Ataupun kemudian kemudian balik balik camp balik hostel ah patu mencarut, maki Ha, dia menggunakan laman sesawang, Facebook contohnya, Twitter, Instagram untuk meluahkan rasa tidak puas hati itu tak boleh. Kan saya sebut tadi, kalau tak puas hati, ada saluran yang betul. Ha, tanya dengan berhema. Luahkan dengan cara yang yang betul. Yang berhema. Banyak saluran lagi. Okey. Terusnya. Okey, dibenarkan baik rayuan. Kita ada di sini kepada panel rayuan. Okey, siapakah panel rayuan? Contohnya, awak diberikan tempoh 12 hari. Awak boleh merayu. Okey, rujuk kepada ACA, jika berkaitan akademik dan juga boleh rujuk kepada pihak HCP. Okey, mengetahui siapakah rayuan yang telah dipilih. Bergantung kepada kesalahan. Terusnya. Okey, bayaran saman selepas dapat rayuan, sekiranya telah membuat rayuan dan ada pengurangan, ada diskaun. Okey, bayaran perlu dibuat dalam tempoh 14 hari, sama setelah mendapat pengurangan tersebut daripada uh, tempoh mendapat rayuan pengurangan tersebut. Okey, dengan itu saya rasa kita saya dah uh, selesai menjalankan tugas saya untuk berkongsi uh, dengan anda semua berkaitan dengan taklimat Al-Kah 74 dan saya harap uh, awak mendapat kefahaman dan juga ketahuan eh, terhadap apa yang telah saya sampaikan yang saya harap awak bekas tahu awak kena faham dan juga hayati dan patuhi segala undang-undang yang telah ditetapkan kerana Uh, tujuan undang-undang dibubal, tujuan akta ini dibubal adalah untuk memastikan keharmonian dan juga keselesaan sepanjang anda berada menjalani proses sebagai seorang pelajar uh, okay, sistem pengajian pelajaran di UITM khususnya di Jangan Melaka dan saya harap awak dapat menjadi seorang pelajar yang cemerlang uh, okay, harap datang dengan harapan pulang dengan kejayaan insya Allah kerana awak semua adalah permata harapan mak ayah awak bukan untuk family awak tapi juga untuk harapan anak bangsa berlapis generasi masa depan. InsyaAllah jika ada sebarang persoalan ataupun sebarang uh, ingin mendapatkan maklumat lanjut jangan risau uh, awak boleh uh, hubungi pihak HCA, pihak HCP, ataupun pihak Jabatan Undang-Undang uh, ataupun saya sendiri untuk mendapatkan maklumat yang lebih tepat dan sahih. Okey dengan itu wabillahi Taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Terima kasih.